Hey, mana ni pahmi awak mo? Ni tengah ini bodo pun le, kata kau ingat tak? Hey, tu ni full time mami. Ano ang em? Tok sa nuna tu. Mani po sa aljan lang siya tayo siya. Hey. Ay, chú. Ay, alé mà bố phát tiền đủ bụi khá. Hey, đem nó bụi ít ở mít khắp hèl. À, rẻ lít tự kia mít tự kia. Bà bố kia mà khá xe xú. Ardi pipu buat so apa kok apa nggak kan susu rafe? Misa cuma cerita tentang. Alpazara in handai baca nom. Em main ni. Nah, yang dia tu nak rincai, nah, lagi apa? Ini zinkan. Napa kau ingat lagi? Dah. Hey, boy ini Sunday ini Mother Day, kadang kau bangsu, kau sara, pula ni bol beri hehe. Dua te. Anu amem. Rafaela. Anu amem. Ardi. Anu amem. Nanu kau mengajar point di bawah Mother Day ni. Nanu kau mengajar. So, so ni cai nan dia. Bagalah me. Mother Day. Nanti pon ini cuci cuci. Discount, oba. Tom Day ini lagi berthe ya. Oh, tuh ini kan laut pun lembih masih top je. Kifir lah yang di sini, kifir yang di sini. Kau cium. Kerang hong lagi dong. Hei hei, nam plong. Hei, aku dulu lah, baju aku dulu, aku dulu lah. Rafe, rafat dong, aku dulu lah. Minta apa itu? Minta apa itu ni kak? Kawan naya, macam apa? Kau tahu? Nong ni kau zai tok tok je lah ni. Icha tok tok zai tok tok tu lembel. Adi nong mah korkaya ni. Adi mah korkaya ni. Nong mah swim pool korkaya ni. Korkaya swim suit ka. Kamu. Tunggu ni. Tola. Adi te, dua adi te. Hello Kitty. Hello te. Adi enam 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 te. Ladu subai teh, ay, nang ni tu tirin tijam zir boi teh. Teh ke balang amo tu ya ilukan mo, muka balai, macam balah nama kekai lok lah. Ilo, ada nang soi tu tir nang soi pada tosu. Indu leka, buat ini leki, pi buat apa cuang ulo? Kurcun tak rafe, ni sekarang mana rafe? Ni sahkan pi buat apa kalau kira tu le dai meng? Pi buat apa kalau kira pi buat kan? Tu le asanga ilau lut leang. So lah seni sa ni sa supaya air. Pon tu ya buat tu kan ni. Kau cari tak tak lor. Di sini rafel saya sa. Sa nama lor. Anu. Hey hey. Anak bola. Sudah. Tak kata an Hong sih lor lu ta. An Hong anak kita juga lah. Anak. Adi bokrok bokrok, swing lah tiang tiang. Jangan pun ini asam berzayan na tiang tiang. Oh ya Allah, ayat na. Hey, ada keram pos kau mem. Adi lo, jitu, apa? Sibok. Hey, kira lalu tak suka tak.
Kedua, kedua, kedua. Boleh tak? Boleh tak? Kita mah.